Salam sejahtera dan salam Sarawak kesayang bersama saya Janet Bennett. Tumpuan berita, Kerajaan Sarawak telah meluluskan dan memperhebatkan lagi pengurusan warisan ke arah digital dalam usaha menjana kekayaan dan pertumbuhan ekonomi sejajar dengan aspirasi menjadikan Kuching sebagai bandar warisan pintar. Ketua Menteri Datuk Patingi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg berkata, ketika ini penggunaan teknologi digital merupakan pendekatan yang paling efektif dalam memperluaskan maklumat dan melaksanakan program bersama komuniti secara maya seterusnya membuka ruang baru dalam mempromosikan inisiatif dan program dengan lebih meluas. Sehubungan dengan itu ujar beliau usaha akan dipergiat untuk melahirkan lebih ramai pembangun dan pencipta teknologi serta usahawan teknologi tempatan bagi mengangkat martabat yang terdapat di Bandaraya Kuching sekaligus memelihara kelestarian produk warisan melalui inisiatif-inisiatif warisan pintar. Apa yang perlu ialah kita mengangkatkan martabat yang terdapat di kawasan ini seiring dengan pembangunan negeri kita dan negara. Sekarang kita pergi ke orang kata ekonomi digital. Tapi kita tidak boleh memisahkan nilai sejarah daripada transformasi ekonomi kita ke arah digital. Untuk kita memantapkan lagi usaha ini, kerajaan negeri telah meluluskan dan memper memperhebatkan lagi pengurusan warisan kita termasuklah bangunan warisan dan kita telah melengkapkan undang-undang warisan kita heritage ordinance di mana pengurusannya lebih structured dalam kita hendak mengembangkan negeri kita tempat bandar raya kita kita juga mengembangkan warisan kita Beliau berkata demikian semasa berucap merasmikan galeri warisan komuniti Sungai Lajem di Majlis Penghargaan All Kucing Smart Heritage, Okeshi, bertempat di Pusat Convention Borneo Kucing BCCK pada Jumaat. Berbangga dengan pencapaian Okeshi membangunkan komuniti dan menjadikan Old Kuching sebagai bandar warisan pintar, Datuk Patingi Tan Sri Abang Zuhari menambah kerajaan negeri di bawah pimpinan gabungan parti Sarawak, GPS akan sentiasa menyokong penuh program-program yang mampu memberi impak tinggi terhadap pembangunan sosioekonomi ekonomi dan peningkatan taraf hidup komuniti setempat. Ketika saya mengambil alih menjadi Ketua Menteri, saya telah memberi sokongan yang ada pada saya untuk kita mentransformasikan kawasan ini dan mempertikatkan segala kemudahan tanpa menjejaskan nilai sejarah yang ada. Sementara itu, Ketua Menteri turut memaklumkan Kerajaan Negeri telah meluluskan projek membangunkan tebingan Sungai Waterfront baru yang bermula dari Kampung No. 3 sehingga Satok tanpa menjejaskan keadaan kampung dalam masa lima tahun ini bagi merancangkan pelancongan di kawasan Sungai Kuching. Mana Waterfront kita yang berfusil Kampung Paktingan sampailah ke Satok dan kita telah meluluskan projek itu. Jadi... Tentulah sekali dengan uh, nyampun apa nama apa nama kemudahan yang kita tingkat dengan lampu-lampunya. Jadi kawasan di antara jambatan Darul Hana hingga ke jambatan Gantung Satok bercahaya waktu malam. Dan juga kini itu kita masih mula di antara kampung Sungai Bedil hingga ke kampung Tanjung dan akan kita sambung hingga kampung Tupung Jadi dua-dua sungai yang akan bercahaya Jadi cahaya tu tarikan Sebab ya tambang kita buat cahaya juga Jadi ia akan merancakkan memancurkan pelancongan kita Hadir sama dalam majlis tersebut Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Menteri Muda Tenaga dan Kelestarian Alam Sekitar Dr Hazlan Abang Hipni, ADUN Satok, Datuk Ibrahim Baki, Timbalan Setiausaha Kerajaan Negeri Transformasi Prestasi dan Penyampaian Perkhidmatan, Datuk Dr Sabariah Putit dan Datuk Bandar Kucing Utara DBKU Datuk Junaidi Ridwan. Berita seterusnya, seramai 6,108 penerima bantuan bulanan Jabatan Kebajikan Masyarakat CKM Sarawak di seluruh negeri ini menerima ampau sempena majlis sejambak kasih sambutan Tahun Baru Cina 2022. Menurut Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Masyarakat Datuk Sri Fatimah Abdullah, JKM Sarawak telah memperuntukkan sebanyak RM610,600 untuk diagihkan kepada semua penerima. Katanya semua penerima akan menerima bantuan tersebut secara tunai atau dimasukkan ke dalam akaun masing-masing. The -masing. For the whole of Sarawak, the number is 8,888. So 6,108. All of them will receive $100 either through cash in this particular session or credited to their account. So similarly nanti pada ya, ada perayaan uh, hari raya hari like, fitri same thing. Dan itu yang merayakan hari raya juga akan diberi 100 ringgit dan bagi yang dijemput hadir tambah uh, handbag. Similarly also for Gawai Dayak. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam majlis sejambak kasih sempena Tahun Baru Cina 2022 di Dewan Komplek Islam Sarawak, Sibu. Menurutnya, program tersebut merupakan acara tahunan JKM Negeri Sarawak setiap kali tiba musim perayaan bagi memberi peluang kepada golongan kurang berkemampuan turut serta meraihkannya. Terdahulu, Datuk Seri Fatimah mewakili Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Awang Tengah Haliasan merasmikan tempat transit gelandangan TTG Sibu di Wisma Sanyan. Menurutnya, TTG Sibu merupakan yang pertama di Sarawak bukan tempat selamanya untuk golongan gelandangan tetapi sebagai transit bagi membantu mereka sehingga mampu untuk merubah diri, menjadi lebih baik dan mampu berdikari. Katanya penubuhan fasiliti atau pusat sokongan sosial dalam komuniti khususnya untuk komuniti gelandangan seperti TTG Sibu adalah komitmen kerajaan GPS Sarawak to the agenda of social inclusivity where no one is left behind dalam usaha mencapai status negeri maju dan pembangunan seimbang pada tahun 2030. TTG ini menyediakan kemudahan transit bagi gelandangan, membersihkan diri, menumpang tidur serta makan percuma. Waktu malam dan pada waktu siang, mereka akan keluar untuk urusan masing-masing. Selain itu, ia menyediakan perkhidmatan bersepadu bagi saringan kesihatan fizikal, mental, emosi serta ujian pengesanan, penggunaan substan dan menyediakan perkhidmatan kepada agensi-agensi berkaitan bantuan yang diperlukan oleh gelandangan. Dalam program berasingan pada Khamis, Datuk Sri Fatimah telah menghadiri sesi libat urus bersama rakan strategik tempat transit gelandangan TTG Sibu pada Khamis. Menurut Datuk Sri Fatimah, golongan gelandangan tidak seharusnya dipinggirkan dari mendapatkan vaksinasi kerana mereka juga perlu dilindungi daripada jangkitan COVID-19. Ujar beliau, seramai 124 gelandangan di Sarawak telah melengkapkan vaksinasi menerusi program vaksinasi komuniti gelandangan. Dalam program sama, seramai enam orang gelandangan turut disuntik vaksin dos penggalak COVID-19, manakala seorang individu diberikan suntikan dos vaksin jenis CanSino. Mengulas mengenai TTG Sibu, Datuk Sri Fatimah berkata, setakat ini rekod gelandangan yang dibawa ke pusat itu dari Disember 2021 sehingga Januari 2022 adalah seramai 17 orang, manakala 9 orang telah keluar. Selanjutnya, keperluan masyarakat Cina di kawasan Parlimen Sibuti akan terus menjadi keutamaan Kerajaan Gabungan Parti Sarawak GPS. Ahli Parlimen Sibuti Lukang Nisman Awang Sauni berkata, untuk itu mereka perlu memberi kepercayaan kepada Kerajaan GPS demi kesejahteraan kepada rakyat berucap semasa majlis menghargai pengundi Cina di kawasan Sibuti di Hotel Imperial Miri pada Rabu, Lukan berkata segala kelemahan atau isu-isu yang berbangkit di kawasan Parlimen Sibuti boleh diajukan kepadanya untuk diperbaiki dan diatasi. Tambah beliau, rakyat mempunyai hak untuk menegur wakil rakyat sekiranya terdapat kekurangan atau terlepas pandang. Selain itu, beliau menegaskan akan terus memperjuangkan kebajikan pelajar sekolah di Parlimen Sibuti bagi memberi keselesaan dan kemudahan yang baik, terutama di luar bandar. Di akhir ucapan, Lukanisman mengumumkan geran RM5,000 kepada Tadika Chung Hua Bakam, Tadika Mentadis Niah, Tadika Batu Niah, Tadika Niah dan Tadika Sibuti. Manakala sebanyak 8000 ringgit pula kepada sekolah jenis kebangsaan Cina SJKC Chung Hua Bakam, SJKC Chung Hua Lumut, SJKC Chung Hua Sibuti, SJKC Ching Mu, SJKC Ching Nam dan SJKC Tukau. Manakala di Miri sebanyak 21 buah rumah panjang, 8 buah sekolah dan sebuah klinik kesihatan telah dinaiki air di daerah Beluru terutamanya di kawasan Tinjar dan Beluru. Pegawai Daerah Beluru Alfred Geling Asun berkata, situasi banjir adalah terkawal pada paras kedalaman di antara 0.2 meter hingga 1.0 meter dan tiada mangsa banjir yang dipindahkan ke Pusat Pemindahan Sementara PPS. Ujarnya, jabatan dan agensi yang terlibat telah bersiap-siaga untuk menghadapi sebarang kemungkinan bencana banjir. Selain itu katanya Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM juga sedang menguruskan penghantaran bantuan makanan kepada mangsa banjir. Beliau berkata demikian selepas mempengerusikan mesyuarat jawatan kuasa pengurusan bencana peringkat daerah JPBD beluru yang turut dihadiri jabatan dan agensi kerajaan secara bersemuka dan menerusi aplikasi Zoom pada Khamis. Afred berkata monsun timur laut telah bermula pada 3 November 2021 dan dijangka berterusan sehingga Mac 2022 mengakibatkan cuaca tidak menentu dan banjir di daerah Beluru sejak awal Januari 2022. Keperkembangan harian COVID-19, jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN Sarawak menerusi kenyataan medianya pada Jumaat memaklumkan terdapat 11 kes positif baru telah dilaporkan di empat daerah di Sarawak. Ini menjadikan jumlah kumulatifnya setakat ini sebanyak 252,762 kes. Daripada jumlah itu, sebanyak tujuh kes dikesan dalam kategori klinikal satu iaitu tiada gejala dan empat kategori klinikal dua, gejala ringan. Daerah-daerah yang dikesan adalah seperti tertera. Sebelum mengakhiri buletin tengah hari, kami warga kerja Ukas ingin merakamkan ucapan takziah kepada ahli keluarga mantan tuan yang terutama TYT yang di Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Datuk Patigi Abang Muhammad Salahuddin Abang Baring yang kembali ke Ramatullah pada Jumaat pada usia 100 tahun. Dilahirkan pada 27 Ogos 1921 di Kampung Nangkak, Sibu, Al-Reha merupakan yang di Pertuan Negeri Sarawak pertama dilantik memegang jawatan tersebut sebanyak dua kali. Beliau dilantik sebagai yang di Pertuan Negeri Sarawak ketiga pada 2 April 1977 hingga 2 April 1981 dan dilantik semula sebagai yang di Pertuan Negeri Sarawak ke-6 pada 22 Februari 2001 hingga 28 Februari 2014. Al-Reham dikurniakan 9 anak kandung, 4 anak angkat, 25 cucu dan 26 cicit. Al-Reham akan disemadikan di Tanah Perkuburan Islam Semariang selepas sembahyang Zohor pada Sabtu. Sekian edisi Tengah Hari bersama saya, Janet Bennett. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS Channel di Youtube. Salam UKAS!